الحمد لله الذي جعله أسماء فرطا برحمته ولم يجعله أجاجا بذنبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف سوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان أنا بكم من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نوينا تعلم وتعليم وتذكر وتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة وحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير وابتغاء مرضات الله وقربه سبحانه وتعالى أما بعد. Yang saya muliakan Tuan Imam dan pengurusi surau dan seluruh hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan insya-Allah kita kumpul pada malam ini dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala, dalam maghfirah keampunan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan insya-Allah kita hadir pada malam ini Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkatan dalam kehidupan kita yang terus-menerus sehinggalah kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam segenap kehidupan kita, dalam diri kita, pada ibadah kita, pada ilmu kita, pada harta-harta kita, pada anak-anak kita, pada tanaman kita, pada segala apa yang kita usahakan, Allah Ta'ala kurniakan keberkatan dengan sebab kita menghadiri majlis ilmu, insya-Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi pada hari ini kita akan sambung semula dalam kitab Penawar Bagi Hati bagi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili radhiyallahu ta'ala anhu wa qadasallahu ruhahu wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain amin. Jadi insya-Allah Ta'ala kita akan sambung semula di dalam kitab ini tuan-tuan dan puan-puan pada kitab Jawi muka surat 21. Pada muka surat ke-21 tuan-tuan dan puan-puan, dan kita sebelum ni sudah pun berhenti pada kalam musannif radhiyallahu ta'ala anhu, iaitu yang disebutkan, kemudian lazimkanlah olehmu akan memelihara jantung engkau daripada segala kelakuan yang dicela seperti takabur dan riya, dan akan menghiasinya yakni hati dengan segala kelakuan yang dipuji seperti sabar dan merendah diri kerana beberapa perkara. Jadi disebut ada beberapa perkara di situ tuan-tuan dan puan-puan yang sangat penting untuk kita mengetahui, dan kita telah pun masuk pada perkara yang kedua. Jadi pada hari ini kita akan sambung di situ tuan-tuan dan puan-puan. Baik. Qala musannifu radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain amin. Berkata Syekh Abdul Qadir Al-Mandili. Dan yang kedua, yakni seharusnya lazim kita, wajib untuk kita memelihara hati kita, yakni sebab yang kedua kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah bersabda di dalam hadis, innallaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa absyarikum wa innama yanzuru ila qulubikum. Artinya bahawasanya Allah Ta'ala tiada menilik ia kepada segala rupa kamu dan segala badan kamu, dan hanya saja menilik ia kepada segala jantung kamu, maka jantung itu tempat tilik Allah Subhanahu wa ta'ala tuan-tuan dan puan-puan. Jadi disebut dalam hadis Nabi SAW bersabda bahawasanya Allah tidak melihat pada rupa kita. Rupa ni tak kisahlah cantik ke, handsome ke, Allah Ta'ala tak pandang. Dan begitu juga putih ke gelap ke, Allah Ta'ala tak pandang. Nabi SAW sebut la fadla ala bayadi al-bayadi ala al-ajami. Kata Nabi SAW, tidak ada kelebihan antara orang yang putih dan juga orang-orang yang aswadi, orang-orang yang gelap, kata Nabi SAW. Wala arabi ala al-ajami, dan tidak ada kelebihan di kalangan bangsa Arab dan juga antara bangsa Arab dan juga bangsa yang bukan Arab, kata Nabi SAW, iaitu ajam. Walakin bitaqallah, akan tetapi kelebihan itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada jurangnya itu pada ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah tak pandang
Tuan-tuan dan puan, kita punya kulit ke, Allah tak pandang. Sebab tu Allah sebut dalam Quran, inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kalian, kata Allah Subhanahu wa taala, adalah orang yang paling bertakwa. Jadi orang yang bertakwa, yakni orang yang menjaga apa segala daripada diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, perintah Allah untuk menjaga hati. Itu juga digelarkan sebagai orang bertakwa apabila dia menjaga hati. Dan juga maksud takwa, kata Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, iaitu orang yang melakukan apa yang disuruh oleh Allah dan meninggalkan segala larangan Allah. Orang-orang yang menjaga hati juga orang yang dianggap sebagai orang yang meninggalkan sesuatu yang dilarang oleh Allah, sebab Allah Ta'ala suruh kita menjaga hati. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atahu Allahu biqalbin salim, kan. Kata Allah Subhanahu wa taala Al-Quran, hari yang tidak ada bermanfaat pada hari kiamat nanti, kata Allah Subhanahu wa taala, daripada harta seseorang dan juga anak-anak lelaki mereka, kecuali orang yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang bersih, hati yang salim, hati yang selamat. Di sini dalil menyatakan Allah Subhanahu wa taala suruh untuk kita membersihkan hati, tuan-tuan dan puan. Jadi orang yang bersihkan hati orang-orang yang bertakwa, kan. Jadi sebab itu Allah hanya pandang pada orang-orang yang mempunyai kebersihan hati. Allah tak pandang pada wajah mereka. Allah tak pandang akan daripada darjat, daripada pangkat-pangkat mereka. Allah tak pandang. Dalam riwayat juga Allah sebut wa absyarikum, dan Allah tak pandang kepada kulit-kulit. Kan? Ada riwayat wa amwalikum. Dan Allah tidak juga memandang pada harta-harta kamu. Riwayat itu riwayat daripada Imam Muslim. Kan? Ada satu riwayat juga daripada Imam Muslim, wala amwalikum, dan Allah tidak melihat kepada harta-harta kamu. Menandakan Allah tak pandang pun. Kalau kamu orang kaya, kalau kamu ada darjat, walaupun kamu sultan, kamu raja, kalau hati kamu tidak bersih, Allah tak memandang. Kan? Walakin kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa innama yanzuru ila qulubikum, tetapi Allah melihat kepada hati-hati kamu. Kalau hati kamu baik, Allah Taala angkat kamu menjadi orang yang mulia, tuan-tuan dan puan. Jadi sebab tu sebenarnya kita ni bila lahir sebenarnya hati kita bersih. Tapi bila hati kita jadi kotor, sama ada ibu bapa kita sendiri yang mengotori hati kita. Apabila kita waktu kecil, dia mengajarkan sesuatu yang tak bagus untuk kita, kan? Ataupun kita sendiri yang mengotorinya apabila kita sudah akil balik. Sebab tu anak-anak yang kecil, tuan-tuan dan puan, anak-anak kecil, mereka itu hatinya bersih, kan? Hatinya bersih. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap daripada yang dilahirkan itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dilahirkan itu lahirnya di atas fitrah. Fitrah maksudnya kesucian, bersih. Maksudnya tidak ada sedikit pun dosa. Begitu juga hati dia tidak ada sedikit pun kekotoran. Tetapi kata Nabi SAW, fa'abawahu. Kata Nabi SAW, Yahudiniyahu au yunassaraniyahu au yumajjisaniyahu. Kata Nabi SAW, akan tapi bapa dia lah yang mengyahudikan dia dan juga menasranikannya, ini Kristiankan dia, dan juga memajusikannya. Ini orang yang menyembah api, tuan-tuan dan puan. Kan? Jadi ulama kata, masuk pada hadis ini juga, ibu bapa dia lah yang mengajar anak tersebut itu hidup cara macam orang barat. Akhlak seperti akhlaknya orang-orang barat yang tak berakhlak dengan akhlak yang baik, tuan-tuan dan puan. Kan? Kalau ikut budak-budak kecil ni, hati dia bersih, tuan-tuan dan puan. Tapi bila ibu bapa dia tu, tuan-tuan dan puan, yang mana dia tu sama ada ibu bapa dia kafir ataupun ibu dia Islam Muslim, tetapi dia yang mengajarkan anak dia tersebut itu menjadi kotor hatinya, tuan-tuan dan puan. Pada hakikat manusia itu bersih, suci, hati-hati mereka, tuan-tuan dan puan. Jadi di sini kita dapat belajar, tuan-tuan dan puan, dari kecil ni anak-anak kita kena didik hati mereka. Kita kena didik hati mereka ni taat kepada Allah, benci kepada kemaksiatan, dan benci kalau ikuti dia selain daripada jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi anak-anak zaman sekarang, tuan-tuan dan puan, kalau ditanyakan tentang solat, rasa macam pelik pula. Mak bapak rasa macam pelik nak tanya, dah solat belum? Ada, kan? Sebab itu Al-Habib Umar bin Hafiz dalam kitab dia Khuluquna, dalam kitabnya Akhlak Kami, satu kitab yang dikarang oleh Al-Habib Umar bin Hafiz, namanya Khuluquna. Kata Al-Habib Umar bin Hafiz, Muslim tu terbahagi beberapa bahagian. Yang pertama, orang yang dia mengaku dia Muslim, kata Habib Umar bin Hafiz, tetapi dia memerangi Islam itu sendiri. Siapa golongan ni? Golongan liberal yang sekarang ni kita tengok.
Kan, dia mengaku dia itu Islam. Saya Muslim, tapi pada hakikat dia benci dengan hukum Islam, dia benci kan dengan daripada apa yang dibawa oleh Islam, tuan-tuan dan puan. Sehingga dia cuba lawan hukum Allah Subhanahu wa taala, liberal. Jadi dia mengaku, tuan-tuan dan puan. Jadi itu dia anggap sebagai orang Muslim juga, tuan-tuan dan puan, sebab dia dah mengaku di Islam. Yang kedua, kata Habib Umar bin Hafid, orang Muslim, tuan-tuan dan puan, tetapi dia ni langsung tak cara bagaimana tata tertib ataupun cara kehidupan orang Islam. Dia mengaku, saya Islam, I see one Muslim, tulis kat situ. Dan begitu juga saya dan berbentikan, namanya orang Islam. Tetapi dia tak cara langsung tentang kehidupan Islam itu sendiri. Maksudnya apa? Solat dia tak pernah buat, tak tutup aurat, apa saja pun dia tak kisah langsung, kata Abu Umar bin Hafiz. Maknanya, orang ni Muslim juga, kata Abu Umar bin Hafiz. Ni golongan yang kedua, tuan-tuan dan puan. Dan ada juga manusia macam ni. Ramai tak? Ramai. Kan? Yang ketiga, Abu Umar bin Hafiz, seorang yang mengaku di Islam. Dia kata, ana Muslim, aku Islam, aku Muslim. Tapi dia juga tak pernah, dia melakukan sesuatu yang diperintah oleh Allah, seperti solat, puasa, zakat, dia keluar. Tetapi tidak ada ihsan. Dalam Islam dia tu tak ada ihsan. Jadi dia Islam saja, tapi yang penting dia dah buat benda wajib, tapi dalam benda wajib pun penuh ketaksiran. Contohnya, kata ulama, orang-orang yang Muslim, tapi dia itu tak kisah pun pasal solat. Kalau solat ni sah, tak sah, tak apa, penting solat. Kemudian, kalau solat akhir waktu pun dia tak kisahlah, tak apalah, yang penting solat. Kan? Kemudian ada juga yang pakai tudung. Dia mengaku di Islam, dia pakai tudung, tapi dia tak sempurna menutup aurat tersebut. Mungkin pakaian dia ketat. Ini Muslim golongan yang ketiga, Habib Umar kata, yang ada dalam dunia ni, dan macam ni ramai, tuan-tuan dan puan. Paling ramai lah yang ketiga ni, tuan-tuan dan puan. Kan? Yang keempat, kata Habib Umar bin Hafiz, seorang Muslim yang dia mengaku dia Muslim. Dia itu Islam, dia mengaku dia Islam. Tetapi tuan-tuan dan puan, dia tak ada rensung tazawuk, iaitu kemanisan dalam Islam itu. Jadi bila dia buat, tuan-tuan dan puan, dia ibadah dan sebagainya, tetapi tidak ada rasa halawatul ibadah. Dalam masa yang sama, dia Muslim, tetapi dia masih lagi buat dosa-dosa. Nampak tak? Dia buat, lakukan ibadah lain, tapi dia masih lagi melakukan dosa-dosa. Ini Muslim yang keempat. Dan yang kelima, inilah Muslim yang sejati. Muslim yang sejati siapa? Iaitu orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keikhlasan. Dia tak berharap kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dia jaga hak Allah dan dia jaga hak seluruh hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Hak Allah dia jagalah, maksudnya dia jaga sekali diri dia yang Allah Taala telah titipkan diri dia pada anggota-anggotanya, semua itu amanah pada Allah. Dia jaga betul-betul, yang khususnya hati yang kita sebut pada malam ni. Dia jaga hati dia. Hati dia jaga betul-betul keyakinan dia pada Allah Subhanahu wa taala. Iman dia jaga betul-betul. Dia tak nak keluar sedikit pun keimanan di dalam hati dia. Ini Muslim yang sejati. Yang kedua, orang Muslim yang sejati ini sifat dia jaga hak-hak seluruh hamba-hamba Allah. Kalau dia seorang pemimpin, dia jaga hak rakyat, seluruh rakyat dia. Hatta binatang sekalipun dia jaga. Ini orang Muslim yang sejati. Kalau dia seorang suami ataupun daripada ketua rumah, maka dia menjaga hak isteri dia dan juga anak-anaknya dengan sebenar-benarnya. Ini Muslim yang sejati. Yang ketiga, dia menjaga seluruh hubungan dia dengan hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, jiran, adik-beradik dan sebagainya, maka dia jaga. Inilah Muslim yang sejati, dan kata Habib Umar, Muslim yang seperti ini sedikit sangat. Muslim yang seperti ini sedikit sangat, tuan-tuan dan puan-puan. Baik. Jadi begitulah, tuan-tuan dan puan-puan. Kita Muslim yang mana satu? Kita ni kelompok yang mana satu? Nombor satu ke, nombor dua ke, nombor tiga ke, nombor empat ke, nombor lima? Maka tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu diri kita, maka kita muhasabahlah, khususnya diri saya, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi hati ni salah satu tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala, kan? Sebab itu dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, tuan-tuan dan puan-puan, satu riwayat hadis yang marfu', tuan-tuan dan puan-puan, yang diriwayatkan daripada Abi Atbah Al-Khawlani, disebutkan, tuan-tuan dan puan-puan, inna lillahi aniyatun min ahli al-ardh. Nabi SAW sebut dalam hadis, sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai satu bekas di muka bumi ini. Allah Taala itu mempunyai satu bekas di muka bumi ini. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Wa aniyatu rabbikum, dan sesungguhnya bekas Tuhan kamu itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, qulubu ibadihi salihin. Kata Nabi SAW adalah hati-hati orang-orang yang soleh. Hati orang-orang yang soleh. Jadi Allah Ta'ala tu mempunyai bekas. Bekas ni maksudnya apa? Salah satu tempat yang dipandang oleh Allah, yang dicintai oleh Allah, dan ianya adalah milik Allah. Itulah hati-hati orang yang beriman, orang-orang yang soleh, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita tengok balik, hati kita ni ada di antara daripada bekas-bekas yang milik Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun tidak, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi begitu, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi jiwa ataupun hati seorang itu, itulah tempat ditilik oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita tengok dalam kitab. Maka kata Syekh, bahawasanya Allah, maka tiada patut bagi kita menghiasi muka kita. Kata Syekh, maka tiada patut bagi kita menghiasi muka kita yang ia tempat tilik manusia. Yang mana muka ni adalah tempat yang hanya ditilik oleh manusia. Manusia hanya pandang pada wajah kita, pada tubuh badan kita. Itu saja manusia. Pada hakikatnya, tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Sebab itu manusia kalau dia tak bijak macam mana pun, tapi kalau mukanya handsome, mukanya cantik, dia dimuliakan. Sebab manusia itu memang lihat kepada rupa. Tuan-tuan dan puan-puan. Itu kata Syekh tersebut mengatakan. Kata Syekh, dan kita biarkan, dan tak sepatutnya, dan kita biarkan jantung, yakni hati kita itu kotor. Kotor, berlumuran dengan segala sifat kecelaan yang ia tempat tilik bagi Tuhan kita. Tak sepatutnya kita biarkan hati kita itu dikotori. Sedangkan yang sepatutnya kita aulakan, kita utamakan adalah pandangan Allah. Sebab Allah yang bagi rezeki, Allah yang bagi cantik rupa kita. Walazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Dialah yang menghiaskan wajah-wajah kamu, rupa-rupa kamu itu di dalam rahim-rahim ibu kamu. Allah bagi hias. Yang sepatutnya kita kena jaga adalah Allah. Kan? Sebab itu, tuan-tuan dan puan, orang yang jaga Allah, tuan-tuan dan puan, maka Allah jaga segala sesuatu. Walaupun muka dia tak handsome. Nampak tak? Tetapi kalau dia jaga Allah, Allah jaga dia sehingga Allah Ta'ala bagi kepada ni kesukaan, kecintaan di mata-mata manusia. Innal ladzina amanu wa amilus solihati sayaj'aluhumur rahman wudda, kata Allah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, betul-betul jaga iman dia. Kemudian dia beramal soleh. Apa beramal soleh? Dia bersihkan hati, dia jaga hati dia itu daripada segala maksiat, tuan-tuan dan puan. Kata Allah, sayaj'aluhumur rahman wudda. Allah Ar-Rahman itu akan berikan kepadanya itu, jadikan baginya itu akan kasih sayang. Sebab tu ulama-ulama, tuan-tuan dan puan, bukan handsome sangat pun ulama. Tapi bila tengok wajah dia tenang. Bila tengok wajah dia, kita rasa macam sejuk saja hati, tuan-tuan dan puan. Bila tengok wajah dia, kita ingat Allah Subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan dan puan. Bila duduk dengan dia, terus jatuh cinta dengan akhlak dia. Bila duduk dengan dia, kita terus nak jadi macam dia. Kan? Tapi ada orang yang muka dia lawa. Nampak tak? Rupa dia cantik, handsome, tuan-tuan dan puan, tapi akhlak tak jaga. Akhirnya orang benci juga. Akhirnya manusia akan tomah juga. Akhirnya manusia akan caci juga. Manusia tak pandang dah. Kan? Jadi begitulah. Hati ni yang paling dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan dan puan. Jadi sebab tu, tuan-tuan dan puan, Nabi SAW ni suruh kita pentingkan. Yang penting sekali adalah hati kita. Yang patut kita jaga lebih daripada muka kita. Kalau muka kita ni ada satu jerawat, kita punya risau sampai kita tak boleh tidur malam. Kalau ada satu benda saja daripada wajah kita, pada tubuh badan kita, kita punya risau. Tapi kenapa kita tak risau? Hati kita ni dah bertahun-tahun kita hiaskan dengan sifat-sifat yang tercela. Sifat dengki yang ada bertahun-tahun kita hidup duduk dengan dia, tuan-tuan dan puan. Ni hati ni nak bawa balik mati kepada Allah. Wajah ni, tuan-tuan dan puan, esok mati hancur wajah. Tak ada siapa pun yang kekalkan wajah dia, tuan-tuan dan puan, kecuali Nabi lah. Sebab Nabi SAW sebut dalam hadis, Inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadil anbiya. Kata Nabi SAW, sungguhnya Allah mengharamkan akan bumi itu untuk memakan jasad-jasad para Nabi. Jadi para Nabi jasadnya utuh, cantik. Sampailah hari kiamat. Sampailah hari kiamat.
Sehingga para ulama kata kan, mungkin kita tanya-tanya Nabi-Nabi, nanti kalau dah kiamat takkan hancur juga. Sebab bila dikatakan hari kiamat, hancur semua. Tuan-tuan dan puan-puan. Maka ada khilaf ulama pada pandangan tersebut. Kan? Ada ulama mengatakan hancur. Tetapi saya berpegang kepada pendapat yang mana tuan-tuan dan puan-puan, jasad Nabi-Nabi yang khususnya Nabi Muhammad SAW itu tidak akan hancur dan kekal seumpama tempat-tempat yang tidak akan hancur bila berlakunya kiamat. Seperti apa? Syurga. Syurga hancur ke tak? Tak. Dekat mana syurga tu? Ada ulama berpendapat atas daripada langit ketujuh. Syurga. Kan? Sedangkan semuanya hancur tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Kan Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kullu man 'alaiha fan. Setiap itu pasti akan hancur. Yang kekal itu hanya wajah Allah, ya Dzul Jalali wal Ikram, yang mempunyai kemegahan dan juga kemuliaan. Semua tu hancur. Tapi kata ulama, jasad-jasad Nabi yang khususnya Nabi Muhammad SAW itu diselamatkan oleh Allah. Diselamatkan oleh Allah, dan ini pendapat yang paling baguslah tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Sebab dalil juga Nabi SAW telah mengatakan Allah mengharamkan bumi ini untuk menghancurkan jasad-jasad para nabi. Jasad kita, wallahu a'lam. Apa dah utuh ke tak utuh, kita tak tahu tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Pengalaman saya pernah di Mesir tuan-tuan dan puan-puan. Satu ketika tu berlakulah seorang pelajar Malaysia meninggal. Dia meninggal sebab penyakit lah, jantung. Orang dah hampir 1 minggu baru jumpa dekat dalam rumah dia, sebab dia duduk sorang-sorang, pelajar-pelajar lain, kawan-kawan dia semua balik Malaysia 1 minggu. Jadi orang jiran-jiran dah mula berbau, bau macam bau tak enak. Akhirnya beritahu, tengok-tengok buka selongkang, rupanya ada seorang pelajar Malaysia meninggal. Maka dikebumilah, dihadiri oleh bapa dia kan. Bila dihadiri oleh bapa dia, tuan-tuan dan puan-puan, bapa dia pun masuklah perkuburan Mesir. Perkuburan Mesir dekat belakang Ayu Ashir tu. Kalau siapa pernah duduk Mesir, dia tahulah Ayu Ashir, Ayu Sabit, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi dekat sana tu ada satu perkuburan, mak ayah dia pun turun dengan jenazah. Bila turun dengan jenazah, tengok-tengok rupanya tempat perkuburan dia tu adalah macam bilik, kemudian diletak saja tanpa menanam. Ini ada fatwa daripada ulama Mesir yang kata boleh. Tapi ayah dia tak redha. Ayah dia kata tak boleh tanam anak saya. Ternyata bila dibuka bilik tu, semua jenazah-jenazah, banyak pelajar-pelajar Malaysia, tuan-tuan. Jadi ketika tu berlaku kecohan sikit, sampai Duta Malaysia meminta pelajar-pelajar Malaysia yang mana jadi volunteer, sukarelawan untuk ambil balik, kutip jenazah-jenazah Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan, yang lama-lama tu pun kutip, tanam semula. Gali lubang, pindahkan dekat bilik sebelah. Maka digalilah tuan-tuan dan puan-puan. Saya lah seorang daripada anak Melaka yang pergi tu. Salah seorang kawan saya, Ustaz Rabbani. Kan? Jadi dia tuan-tuan dan puan-puan, dia pun pergi juga. Saya pun pergi. Dua-dua pergi. Allah Akbar, nak buat benda besar ni. Nak angkat jenazah. Maka ada ambil jenazah, ada yang saya jumpa yang hanya tinggal tulang-tulang. Ada juga yang baru meninggal 10 hari. Ada juga yang dah meninggal 6 tahun sebelum tu. Sampai satu jenazah ni tuan-tuan dan puan, maka ada orang lama. Ustaz Mio tu pun kata, dia kata hati-hati, ni dulu anak yang letak dulu. Dia kata. Dulu 6 tahun lepas anak yang letak kata jenazah ni. Dia kata ni jenazah perempuan, hati-hati ya. Dia ingat lagi tuan-tuan dan puan. Maka bila angkat tuan-tuan dan puan, saya orang yang angkat bahagian kaki, dapat rasa kaki lagi. Maksudnya masih utuh. Maka ditanya balik cerita dia, rupanya dia ni seorang hafizah Al-Quran. Kan? Dia seorang yang menghafal Al-Quran. Tak dimakan jasad dia, tak hancur, tak jadi tulang. 6 tahun. Maka saya tanya kepada doktor pakar, pakcik saya juga doktor pakar, kanak-kanak lah. Saya tanya dia, apa manusia ni kalau meninggal, kalau mati ni, agak-agak berapa tempoh yang akan reput? Dia kata 3 bulan, habis. Memang tinggal tulang. Katanya. Tapi 6 tahun, subhanallah, masih lagi utuh. Dia punya kain kafan dia pun masih utuh, tuan-tuan dan puan-puan. Itu orang soleh lah, tuan-tuan dan puan-puan. Banyaklah kisah-kisah orang soleh ni, tuan-tuan dan puan-puan, jasad mereka itu kekal. Adapun jasad kita tak pernah tahu. Yang kita sayang sangat dengan jasad ni, melebihi daripada hati kita, kita tak jaga langsung, tuan-tuan dan puan-puan, maka jaga-jagalah, sebab bila kita masuk dalam kubur, pasti akan hancur. Tapi yang kekal di bawah itu adalah hati kita, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itu kata Syekh, yang sepatutnya kita ini utamakan adalah hati, melebihi daripada
rupa kita. Bahkan kata Syekh, bahkan sayugia bagi yang berakal. Bagi sayugia, yakni seharusnya bagi yang berakal. Siapa orang yang berakal? Orang yang diberikan akal fikiran. Membersihkan jantungnya. Nampak tak? Orang yang bijak adalah orang yang membersihkan hatinya. Nampak tak? Jadi itu orang yang bijak. Sebab benda yang kekal tu adalah amal ibadah kita. Hati ni akan dibawa oleh Allah, dibawa kepada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan-puan. Allah tak tanya esok, kenapa wajah kamu ni kamu tak jaga, ada jerawat di pipi kamu? Allah tak tanya. Tapi Allah tanya, itulah hati kamu, tuan-tuan dan puan-puan. Dan orang yang bijak dan menghiasinya lebih bersangatan daripada membersihkan dan menghiasikan mukanya. Jadi orang yang lebih bijak itu adalah orang yang membersihkan hati dan menghiaskan. Nampak tak hatinya itu lebih daripada membersihkan mukanya, tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Jadi sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, Nabi sallallahu alaihi wasallam tu sering kali datang kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, suruh bersihkan hati. Sebab Nabi SAW diutuskan yang pertama sekali adalah tazkiyah. Nabi SAW pertama sekali Nabi SAW sampaikan adalah tazkiyah. Tazkiyah ni suluk, adab, akhlak, semualah Nabi SAW bersihkan. Nabi SAW tak bawa terus syariat. Nabi SAW yang pertama sekali Nabi SAW datang adalah tazkiyah. Solat, itu pun datang setelah beberapa lama sikit, kemudian baru datang wahyu solat. Begitu juga puasa, zakat, haji, tuan-tuan dan puan-puan. Nampak tak? Tetapi yang pertama sekali akan disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam at-tazkiyah, menyucikan diri. Iaitu menyucikan diri ni pertama sekali beriman kepada Allah, buang segala kesyirikan. Kan? Iaitu itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan-puan. Yang kedua, Nabi SAW ajar pada para sahabat Nabi SAW untuk menghiaskan hati dengan sifat-sifat yang baik di kalangan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah Taala sebut huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihi ayatihi wa yuzakkihim. Dan dialah yang membangkitkan, yakni Allah membangkitkan seorang rasul di kalangan kamu. Yang di kalangan orang-orang ummi yang tak boleh membaca dan menulis. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tak boleh membaca dan menulis. Untuk memberikan kepada wa yu'allimu wa yuzakkihim, dan juga menyucikan diri mereka. Itulah tuan-tuan dan puan-puan, benda yang pertama sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam buat. Jadi itu yang kedua, sebabnya kita ni kena bersihkan hati kita, sebab adalah pandangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila Allah pandang hati kita, tuan-tuan dan puan, apa terjadi dengan kita? Maka kata ulama, bila Allah Taala pandang kepada hati seorang itu, apa Allah buat? Allah sebut dalam Quran, qad aflaha man zakkaha. Kata Allah, telah berjayalah orang-orang yang menyucikannya. Maksudnya apa? Dunia akhirat Allah bagi berjaya. Orang yang bersihkan hati, tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, para ulama tak minta kecuali 3 perkara saja dalam dunia. Kebanyakan mereka minta 3 perkara. Yang pertama, mati dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang mereka nak sangat, mati dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Sebab hati ni berbolak-balik. Sebab tu Nabi SAW sentiasa berdoa, wa ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika. Wahai yang membolak-balikkan hati, maka engkau kukuhkanlah hatiku ini di atas iman, di atas agamamu. Itu Nabi SAW sentiasa minta. Tanya balik diri kita, satu hari berapa kali kita minta, ya Allah, matikan aku dalam keadaan beriman, matikan aku dalam agama Islam. Nabi SAW sentiasa minta. Setiap hari Nabi SAW doa macam ni. Wa ya muqallibal qulub, wa ya muqallibal qulub, wa ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika. Ya Allah, tetapkanlah hati aku di atas agama kamu. Kan? Begitu juga Nabi Yusuf alaihissalatu wassalam minta kepada Allah benda yang sama. Wa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, matikan aku dalam keadaan orang Islam. Nabi pun minta macam tu, orang dah confirm balik syurga. Kan? Jadi ulama-ulama kata benda yang mereka nak sangat dalam dunia ni, 3 benda. Yang pertama adalah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan-puan, dan tak mati dalam keadaan kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dia inginkan dunia ini adalah murafaqatul anbiya, bersama dengan para nabi. Maksudnya bersama dengan para nabi ni, kalau zaman para sahabat ialah bersama mereka ruh wa jasadi. Ruh dengan jasad mereka sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi di dunia ni, para ulama, para arif billah, yang mereka inginkan juga ruhan bi Rasulillah.
Yang mereka inginkan, mereka hidup di dunia ini adalah ta'alluq ruh dengan ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka mahukan benda ni sangat dalam dunia. Sebab kata mereka, kalau tak ada ta'alluq hati dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ruh mereka dengan ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan dan puan-puan, maka hidup ni tuan-tuan dan puan tak ada erti. Sebab kecantikan segala apa pun dalam dunia ni, orang yang telah mengecapi hakikat sebenarnya adalah jamalu Rasulillah, kecantikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kata Imam Abu Abbas Al-Mursi, guru kepada Imam Ibn Athaillah, beliau pernah mengatakan, "Law ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfat ain ma'adattu nafsi minal muslimin." Kalaulah hilang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dalam benak pemikiran aku, nescaya aku menganggap bahawasanya aku ni bukan orang Islam dah. Faham tak macam mana mereka punya cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'alluq bi ruhi Rasulillah, ta'alluq mereka dengan ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan dan puan-puan. Yakni bertakluk dengan sunnahnya, cintanya, hatinya kepada Nabi SAW. Itu yang mereka inginkan. Yang kedua ni, tuan-tuan. Yang ketiga, iaitu syuruhus sudur. Yang mereka inginkan, tuan-tuan dan puan-puan, iaitu kelapangan hati. Maksudnya, hati yang bersih. Itu yang mereka minta sangat, tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Sebab itu kita tengok, tuan-tuan dan puan-puan, Nabi SAW sebut tentang kelebihan orang, hati-hati orang beriman ni, tuan-tuan dan puan. Nabi SAW sebutkan, kullu mu'min, kata Nabi SAW, kullu mu'min mahmumil qalbi. Kan? Setiap orang mukmin itu hatinya mahmul. Maka sahabat tanya, ya Rasulullah, wa ma mahmul qalb? Ya Rasulullah, apakah itu mahmul qalb ya Rasulullah SAW? Kata Nabi SAW, huwa tuqa, iaitu huwa taqiyyu, iaitu hati yang bersih, hati yang penuh dengan ketaatan kepada Allah. Hati yang takut pada Allah Subhanahu wa taala. Itu sifat orang mukmin, hati dia. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wan naqiyyu, dan juga hati yang bersih daripada segala sifat-sifat yang mazmumah. Itu sifat hatinya orang mukmin. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, alladzi la ghishu fihi. Dan juga hati orang mukmin ni, kata Nabi SAW, tidak ada ghish, tidak ada dusta. Sedik jujur. Bila dia solat, betul-betul dia solat, tuan-tuan dan puan. Tak ada sedikit pun untuk makhluk lain, tak ada. Begitu juga ibadat-ibadat yang dia buat tu, semua je tu lillahi ta'ala. Itu hati orang beriman. Hidup dia, inna hayati wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya hidup aku, mati aku hanya kerana Allah, Tuhan. Kepada Tuhan sekalian alam. Kan? Disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kata Nabi SAW, wala baghya. Dan hati orang mukmin ni, kata Nabi SAW, sifat hati orang mukmin, wala baghya, mereka itu tidak adanya keganasan. Baghya maksudnya melampau. Baghyun, orang yang melampau jahat, tak ada. Seperti taksub, seperti apa tu ekstrim, tidak. Hati mereka itu lembut. Kata Nabi SAW, wala ghadra, dan hatinya tidak ada penuh khianat. Apabila saja dia membuat sesuatu tersebut, diberi amanah, hati dia betul-betul patuh pada Allah dan patuh kepada apa yang dikerjakan, tuan-tuan dan puan-puan. Itu betul-betul tidak ada khianat, kata Nabi SAW. Wala ghadara, kata Nabi SAW. Wala hasada, dan tidaklah mempunyai dia hasad dengki. Itulah maksudnya mahmul qalb, yang ada pada hati orang-orang yang beriman, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi begitulah maksudnya, tuan-tuan dan puan-puan. Bersihkan hati ni benda yang paling diutamakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para ulama, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi begitulah kita setiap hari kita belajarlah tentang ahwal-ahwal hati ni, tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita bersihkan dia dan kita hiaskan hati kita ni dengan hati yang bersih, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi orang-orang yang hatinya bersih, Allah sebut dah, kan, tuan-tuan dan puan-puan, dia sebut dalam firman Allah, "Faman yuridillahi ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Ni Allah Ta'ala sebut, barang siapa yang dikendaki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk memberi hidayah kepada dia, yashrah sadrahu lil Islam, Allah Ta'ala akan melapangkan dadanya untuk menerima Islam. Ada ulama mentafsirkan, maksudnya bagi orang yang beriman juga, kalau Allah nak bersihkan hati dia, nak lapangkan hati dia, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kelapangan dia untuk dia beramal sepertinya orang Islam yang sebenarnya. Itu disebutkan. Faman syaraha Allahu sadrahu. Dan Allah sebut juga dalam ayat Quran yang lain, Allah Ta'ala sebut, siapa yang telah dibersihkan, yang Allah Ta'ala telah melapangkan hatinya itu,
lil Islam, apa kata Allah Subhanahu wa taala, fahu ala nur min rabbih. Maka orang tersebut itu akan dapat cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa tu cahaya? Kata ulama dalam tafsir, maksudnya keimanan. Allah tambahkan keimanan pada seseorang tersebut, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itu pentingnya kita ni boleh bersihkan hati, maka itulah murad yang utama, kita membersihkan hati kita. Kemudian disebut oleh Syekh, dan yang ketiga, apa sebabnya kita kena menjaga hati? Bahawasanya jantung itu raja bagi segala anggota. Dan segala anggota itu mengikut ia akan perintah rajanya. Kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, bahawasanya kata Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala anhu, jasad manusia ni, tubuh badannya itu adalah seperti satu negara. Satu negara, tuan-tuan dan puan-puan. Dan anggota-anggota seperti tangan, mata, telinga, mulut, lisan ni semua, tuan-tuan dan puan, dia merupakan daripada tentera-tentera yang ada di dalam satu negara. Dan hati ataupun jantung, kata Imam Ghazali radhiyallahu taala anhu, disebut dalam Ihya Ulumuddin, ianya merupakan raja bagi negara tersebut. Maka kata Imam Ghazali, apabila raja itu baik, soleh, dan dia memikirkan tentang rakyatnya untuk menjaga kesejahteraan negara tersebut, maka kita akan tengok raja tersebut, kata Imam Ghazali, dia akan melindungi negara tersebut dengan seluruh anggota, yakni dengan tentera-tentera dia tersebut, untuk memelihara supaya tidak dimasuki oleh musuh-musuh Allah ataupun dimasuki oleh musuh-musuh. Jadi pentingnya hati ni, tuan-tuan, sebab dia merupakan raja, kata Imam Al-Ghazali. Begitu juga disebut oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, tuan-tuan. Kata Syekh, dan segala anggota itu mengikut ia akan perintah rajanya. Kenapa kita nak memandang kepada sesuatu yang haram? Sebab hati kita kotor. Sebab hati itu yang menyuruh. Hati itu ada keinginan memandang yang haram. Kenapa tangan kita suka mengambil barang orang, mengambil rasuah, mengambil apa? Sebab hati kita itu penuh dengan cinta dunia. Sebab hati kita itu penuh dengan sifat-sifat yang mazmumah. Sebab itu kita menggerakkan anggota-anggota kita ni, kita nak buat macam tu. Kenapa kita mengutuk orang? Kenapa kita mencaci? Sebab hati kita itu yang mana memang ada perasaan dengki, yang mana ada perasaan suka memandang rendah pada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, dan rasa ujub, dan rasa takabur. Sebab itulah akan keluarlah benda-benda macam ni, tuan-tuan dan puan-puan. Nampak tak? Jadi sebab tu, tuan-tuan dan puan, hati ni dia akan menggerakkan anggota-anggota kita. Kalau baik, baiklah anggota-anggota kita ni. Itu disebutkan, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kata Syekh, dan apabila baik jantung itu, iaitu hati, nescaya baik segala anggota. Maka baiklah anggota matanya, yakni daripada tentera-tentera tersebut, dia akan memeliharalah seluruh negara tersebut. Kan? Bila raja tersebut soleh, kita akan tengok tuan-tuan dan puan-puan ataupun pemimpin, Perdana Menteri tersebut soleh, kita akan tengok negara ni akan makmur. Kan? Tapi kalau raja itu toleh, lawan bagi soleh, tuan-tuan dan puan-puan, apa terjadi? Maka askar-askar dia ni, tuan-tuan dan puan-puan, akan jadi leka, akan berfoya-foya. Maka menyebabkan ada musuh-musuh yang akan datang dan melemahkan negara tersebut, akhirnya ditawan, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itu disebut oleh Imam Ghazali radhiyallahu, pentingnya seorang raja tu. Kan? Kalaulah dalam zahir ni, tuan-tuan dan puan-puan, maksudnya dalam dunia nyata ni pun kita jaga betul-betul, tuan-tuan dan puan-puan. Maksudnya kita jaga betul-betul, kenapa tidak hati? Kan? Sebab zahir ni kena jaga. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sanafan min ummati iza salahat salahat kullu, wa iza fasada kullu. Kata Nabi SAW, dua golongan daripada umat aku, kata Nabi SAW, kalau baik dia, maka baiklah seluruh. Maksudnya, baik negara dia, baik rakyat, semua akan baik. Yang pertama, kata Nabi SAW, al-umra', para pemimpin, raja-raja. Kalau raja, pemimpin-pemimpin soleh, insyaAllah, negeri-negeri pun akan soleh, rakyat-rakyatnya juga akan baik. Dia tengok benda ni mungkar, dia ubah dengan tangan, dengan kekuasaan yang dia ada. Kan? Yang kedua, kata Nabi SAW, para ulama. Kalau kehidupan nyata ni pun penting, tuan-tuan dan puan, apatah lagi kehidupan yang mana bersangkut dengan hati kita ni. Itu pun juga penting, tuan-tuan dan puan, kan? Jadi begitulah disebutkan bahawasanya, kata Syekh, apabila baik hati tersebut, maka baiklah segala anggota. Dan apabila jahat ia, nescaya jahat segala anggota.
Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha jasadu kullu. Wa idza fasadat fasada jasadu kullu ala wa hiyal qalbu." Artinya kata Nabi SAW bahawasanya ada di dalam tubuh itu sepotong daging. Apabila baik ia, nescaya baik oleh tubuh itu semuanya, kata Nabi. Dan apabila binasa ia, ini jahat. Apabila jahat dia, yang jahat ia, nescaya binasalah oleh tubuh itu semuanya. Jahatlah seluruh anggota tersebut. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah ia bahawasanya ia adalah hati. Jadi itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia lari nuskah dia. Ada terjemahan dia jatuh tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Disebut itu. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ketahuilah ia adalah hati. Dalam kitab saya tak ada. Dia tulis. Kalau dalam kitab tuan-tuan ada terjemah, ada. Kata Nabi SAW, ketahuilah ia adalah hati. Ala wahiyal qalb. Tapi dalam kitab saya tak ada, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itu kena hati-hatilah. Ada jatuh. Jatuh ni maksudnya tersalah cetak ataupun terlepas cetakan tersebut, tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Kata Nabi SAW, ketahuilah ia adalah hati. Bila hati baik, maka anggota-anggota akan baik. Maka penglihatan dia akan suka melihat benda yang baik-baik. Lisan dia akan suka bercakap benda yang baik-baik. Sebab itu zaman Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Pernah satu ketika Nabi Isa, ada orang datang kepada dia caci maki. Maki hamun dia. Kata Nabi Isa, dah habis belum? Dah habis. Kata Nabi Isa, kalau ada lagi, keluarkan lagi. Laki itu sambung balik. Maki macam-macam lah. Dia kata kepada Nabi Isa alaihissalatu wassalam macam ni. Seorang Yahudi lah. Maka setelah habis, katalah kita sebut, sudah, aku dah puas memaki hamun kau. Kan? Maka Nabi Isa alaihissalam pun pergi. Maka datanglah Hawariyun, pengikut tetap Nabi Isa alaihissalam, mengatakan, wahai Nabi Allah, kenapa kau membiarkan orang tersebut itu mencaci engkau dengan begitu teruk sekali? Kenapa kau tidak mempertahankan diri engkau ataupun kau berlawan balik dengan dia? Hujah balik. Kau kan Nabi Allah subhanahu wa ta'ala. Apa kata Nabi Isa alaihissalam? Dia kata, huwa yakhruj ma'indahu. Orang tersebut, dia mengeluarkan apa yang ada pada hati dia. Kalau nak tahu hati dia macam mana, itulah. Apa yang dikeluarkan oleh anggotanya, lisannya, matanya, apa saja yang dilakukan oleh anggotanya, itulah hati dia, kata Nabi Isa alaihissalam. Wa ana akhruju mimma indi. Dan aku mengeluarkan apa yang aku ada. Apa yang aku ada? Aku ada kesabaran dalam hati aku. Maka aku sabar. Lisan aku sabar. Aku tahan. Aku tidak mencaci balik. Kan? Nampak tak? Dan kalau dia memaki hamun, aku ada apa? Aku ada sifat percakapan-percakapan yang baik di dalam hati aku. Ada benda yang baik. Ihsan, kasih pada orang. Maka aku kasihan kat dia ni. Aku tak mau maki hamun. Kan? Jadi begitulah. Kalau orang itu ada daripada anggota zahirnya itu buruk, tuan-tuan dan puan, daripada akhlak-akhlak yang buruk, sudah pasti itu adalah bentuk hatinya yang sebenar. Ataupun sifat hatinya yang sebenar. Jadi pentingnya kita ni membersihkan hati sebab dia memberi kesan kepada anggota kita, tuan-tuan dan puan-puan. Dia adalah muharrik. Dia menggerakkan anggota-anggota kita ini untuk berlaku baik ataupun berlaku jahat, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itu disebutkan. Sebab itu Allah Ta'ala sebut fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maka hati itulah yang akan mengilhamkan akan fujuraha, benda-benda yang buruk, dan juga benda-benda yang baik, taqwaha. Kan? Sebab puncanya daripada hati. Sebab itu, tuan-tuan dan puan, siapa yang dapat kawal hati dia, maka akan terkawallah seluruh anggota dia. Sebab tu ada orang kadang-kadang dia buat maksiat, dia tak boleh berhenti. Kenapa dia tak boleh berhenti? Sebab hati dia tu. Problemnya itu dekat hati. Jadi sebab tu, tuan-tuan dan puan, kita kena bersihkan hati, kita kena tutup segala daripada tariqah syaitaniyah, jalan-jalan syaitan untuk masuk ataupun madakhil syaitan, tempat-tempat syaitan masuk, tuan-tuan dan puan, masuk ke dalam hati, tuan-tuan dan puan. Jadi itulah disebutkan, tuan-tuan dan puan. Sebab tu Nabi SAW minta sangat banyak, ya Allah berikan nur pada hati. Nabi SAW doa yang sering kali kalau kita baca ketika pagi sebelum subuh. Kan? Di antara salah satu sunnah Nabi SAW, Nabi SAW berdoa sebelum subuh. Nabi SAW akan doa, Allahumma a'tini nurah. Kan? Wa zidni nurah. Wa ja'al fi qalbi nurah.
Wa fi qabri nura wa fi sam'i nura wa fi qalbi wa fi basari nura wa fi qalbi nura. Jadi Nabi SAW doa, ya Allah, berikanlah aku cahaya dan tambahkanlah cahaya kepadaku. Tak cukup dengan kau berikan, tambahkanlah cahaya, ya Allah. Dan jadikanlah hatiku ni dipenuhi dengan cahaya. Dan juga kubur aku dipenuhi dengan cahaya. Dan juga pendengaran aku itu dipenuhi dengan cahaya. Dan juga penglihatan aku itu dipenuhi dengan cahaya. Dalam riwayat lain, Nabi SAW sebut juga, wa fi sya'ri nura. Ya Allah, jadikan rambut aku ni dipenuhi dengan cahaya-Mu. Wa bi bashari, dan juga kulit-kulit aku ni dipenuhi dengan cahaya. Wa fil lahmi nura, dan juga begitu juga daging-daging aku ni dipenuhikan dengan cahaya. Wa dami nura, dan juga darah-darah aku ni dipenuhi dengan cahaya. Wa izami nura, dan juga tulang belulang aku ni dipenuhi dengan cahaya, tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Jadi tuan-tuan dan puan, Nabi SAW sering kali minta supaya diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam hati, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itulah yang dimasukkan. Sebab yang kedua ni sangat penting kita jaga, sebab tuan-tuan dan puan-puan, dia adalah raja kepada segala anggota-anggota yang mengawal daripada jasad-jasad kita ini. Kalau baik dia, maka baiklah seluruhnya. Sekiranya kalau buruk, maka buruklah segalanya, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itu yang disebutkan, tuan-tuan dan puan-puan. Dan yang keempat, kata Syekh, bahawasanya jantung itu tempat taruh bagi segala sifat-sifat kepujian seperti iman. Jadi kena ingat kenapa kena jaga hati, sebab iman itu tempatnya di dalam hati kita. Macam mana kita nak kuat hukum akidah kita sekiranya kalau kita mengotori hati kita dengan maksiat, kan? Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, Nabi SAW sebut dah. Kata Nabi SAW, tidaklah seorang itu berzina kecuali ketika itu iman dia tiada. Kata Nabi SAW, tidaklah seorang itu berzina kecuali ketika itu iman dia tiada. Maksudnya apa? Maksudnya ketika dia bermaksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala, ketika itu iman dia turun seturun-turunnya. Bukan tak ada iman. Itu yang dimaksud dalam hadis tersebut. Dalam riwayat lain Nabi SAW sebut, dan tidaklah seorang itu mencuri ketika itu kecuali ketika itu tiada iman pada dirinya. Maksudnya apa? Ketika itu iman jadi menurun. Sebab apa? Sebab maksiat dilakukan. Pentingnya tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita pelihara akidah kita, pelihara kita punya iman ni adalah kita menjaga hati. Sebab tu kita kena jaga hati, tuan-tuan dan puan-puan. Kan? Jadi iman tu tidak akan bertambah kecuali apabila hati itu bersih, tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bila dapat wahyu, Allah Subhanahu Wa Taala hantar malaikat Jibril. Allah Ta'ala hantar malaikat Jibril itu beberapa kali untuk membersihkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam secara zahir dan juga batin. Dan datang malaikat Jibril SAW dan juga malaikat Mikail ketika umur Nabi SAW 4 tahun. Ketika itu berada di Halimatus Sa'diyah. Kata Nabi SAW, fastakhraja qalbi wa syaqqa sadri ma baina hadi wa ila hadi. Kata Nabi SAW, datang kedua-dua malaikat ni, dia buka jantung aku, yakni hati aku. Nampak tak? Kemudian dia mencucikan hati tersebut, itu diletakkan emas mamlu'ah bil iman, itu dipenuhi dengan keimanan. Jadi iman, tuan-tuan, di mana di hati kita ni? Iman tak akan bertambah, tak akan kukuh iman seorang itu kalau hati tersebut itu kotor, kan? Jadi sebab itu kita kena jaga, tuan-tuan dan puan-puan. Dan yang kedua, ia adalah tempat segala kepujian seperti iman dan juga makrifat, untuk kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Tempat untuk kita mengenal Allah itu kalbu kita. Sebab itu kita berusaha macam mana pun, kalau kita tak bersih hati kita, tak kenal kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan dan puan-puan. Tak makin dekat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Walaupun ilmu kita banyak, tak. Kata Nabi SAW, man yazdadul ilma la yazdadul huda lam yazdad minallahi illa bu'da. Siapa yang bertambah ilmu dia tapi tak bertambah hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, hati dia tak bersih, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yazdad minallahi illa bu'da. Orang tersebut tidak bertambah dekat dengan Allah kecuali jauh, semakin jauh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab tu hati begitu penting, sebab dia adalah tempat makrifat untuk kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan dan puan-puan. Untuk kita mengenal, itulah hati. Dan juga ia adalah tempat tawakal, tempat untuk kita bersimpan tawakal, yang mana hati kita ni berpaut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu orang-orang yang hati dia bersih, tuan-tuan dan puan, dia mudah tawakal pada Allah, mudah berserah pada Allah. Kita ni banyak keraguan, banyak syubhat di dalam hati kita ni, tuan-tuan dan puan.
Banyak sekali syubhat, maksudnya benda-benda yang meragukan hati kita, meragukan diri kita ni. Sebab apa? Sebab ada benda-benda maksiat. Kata Habib Umar bin Hafiz, bila ada kekotoran di dalam hati, yang pertama sekali dia akan membuat seorang itu banyak syubhat di dalam hati dia. Apa benda syubhat? Iaitu benda ni dia ragu-ragu. Dia nak buat tersebut tu pun ragu-ragu. Sebab apa? Sebab hati dia kotor. Tapi kalau orang-orang yang hatinya bersih, dia mudah bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita tengok kehidupan dia, kita tengok macam mana para ulama dengan tawakal kepada Allah. Dahsyat. Kan? Zaman sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan, walaupun ada ilmu tuan-tuan dan puan-puan, tapi kadang-kadang bila bab soal rezeki jadi lemah. Kan? Ulama-ulama dulu, ini diceritakan oleh sahabat saya, tuan-tuan dan puan-puan, Haji Najib. Kan? Dia dulu ikut Tuan Guru Haji Ahmad. Tuan Guru Haji Ahmad ni, tuan-tuan dan puan-puan, kalau siapa himat dia, subhanallah, dia bagi duit. Bukan anak murid banyak kaya. Kan? Ada satu juga ulama, tuan-tuan dan puan-puan, Syekh Abdul Aziz Terengganu. Ulama ni mastur. Adalah orang-orang yang Allah bagi jumpalah. Maka saya jumpa seorang anak murid, anak murid dia yang pernah duduk dengan dia, mulazamah dengan dia, tuan-tuan dan puan-puan, dengan Syekh Abdul Aziz Terengganu ni, tuan-tuan dan puan-puan. Dikatakan Syekh Abdul Aziz ni wali Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, satu ketika tu datang anak murid dia. Datang anak murid dia mengadu sebab masalah macam-macam, hutang berapa puluh ribu, kenaikan teks, macam-macam masalah. Kan? Maka kata Syekh Abdul Aziz, pergi kau kat belakang rumah aku tu ada satu guni, dia kata. Ambil dalam guni tu. Tengok ada duit ke tak. Bila dia buka, penuh guni tu duit. Macam-macam duit. Rusia ada, China ada, Singapura ada, Brunei ada, Amerika ada, macam-macam duit. Malaysia ringgit pun ada, tuan-tuan dan puan-puan. Wallahu a'lam. Mana datang duit? Allah Ta'ala bagi. Tawakal dia pada Allah. Nampak tak? Subhanallah, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi ni kisah-kisah orang-orang soleh yang Allah bagi kepada dia. Kan? Begitulah tawakal para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tawakal Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa? Sebab hati itu dah bersih. Jadi mereka, kehidupan mereka penuh tawakul pada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itulah dimaksudkan oleh Syekh ni, tuan-tuan dan puan. Pentingnya kita bersihkan hati kita supaya nanti kita dapat bertawakal pada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan-puan. Dan juga dia adalah tempat redha. Tempat redha di sini iaitu maksudnya tempat-tempat yang tempat redha, sifat keredaan. Bila orang hati bersih, dia mudah untuk redha dengan satu yang ditentukan oleh Allah. Kenapa hari ni kita suka membentak-bentak? Zaman sekarang ni, tuan-tuan dan puan. Kenapa para ulama relax saja? Ada tak nak tengok ulama-ulama ni mengadu sekian-sekian macam ni, tuan-tuan dan puan? Jarang sekali. Mereka kalau mengadu pun masalah tu mereka tuju pada Allah Subhanahu wa taala. Imam Abdullah Al-Haddad, seorang ulama, itu satu kitab saya tengok tadi satu tu. Kitab warna biru besar, nama dia Wasiat Iman. Al-Wasayah Diniyah wal Al-Wasayah Imaniyah. Kan? Nampak tak? Itu kitab Imam Abdullah Al-Haddad. Dia, tuan-tuan dan puan-puan, start daripada kecil ni Allah uji dia dengan mata buta dua-dua. Mata dia buta, tapi dia boleh hafal Quran, dia hafal hadis banyak. Dan orang kata zaman tu, zaman dia bila jadi ulama, dia adalah mujaddid pada zaman dia. Mujaddid pada zaman dia. Mujaddid ni disebut oleh Nabi SAW. Kata Nabi SAW, sesungguhnya akan sentiasa ada di kalangan umat aku setiap 100 tahun, kata Nabi SAW, yang akan memperbaharui Islam itu, kata Nabi SAW. Memperbaharui Islam itu. Jadi setiap 100 tahun akan datang satu ulama, tuan-tuan dan puan-puan, yang manusia semakin jauh dengan Allah, dia datang satu gelombang. Orang semua akan ikut sunnah balik. Orang suka cinta Nabi SAW balik. Orang dekat balik dengan Allah. Dia kalau datang pun berjuta-juta manusia, berpuluh-puluh ribu orang datang kepada dia. Jadi berubah sebab dia, tuan-tuan dan puan-puan. Di antaranya Imam Abdullah Al-Haddad. Imam Abdullah Al-Haddad ni dari kecil sakit perut. Sakit perut, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi satu ketika tu dia sedang mengajar ni, perut dia sakit, tuan-tuan dan puan-puan. Sampailah satu ketika tu orang paksa dia beritahu, "Hai Imam, apa sebenarnya kamu ni sakit?" Dia kata, "Sungguhnya aku ni tak nak cerita kepada siapa-siapa. Tapi kalau kau mau tahu sangat, sungguhnya aku ni telah menahan sakit aku ini sejak aku daripada kecil sampai sekarang." Itu umur dia, itulah tahun dia wafat. Subhanallah. Imam Abdullah Al-Haddad yang mana hati dia bersih, tuan-tuan, dia dapat redha dengan ketentuan yang Allah Subhanahu wa taala bagi. Sebab tu orang hati bersih, maka dia senang redha.
Tak kisah sangat. Allah Ta'ala tarik sikit-sikit, Allah bagi ni sikit-sikit, maka dia boleh sabar, maka dia boleh redha dengan sesuatu pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuan-tuan dan puan. Sebab itu tuan-tuan, makam redha ni tuan-tuan, makam para nabi. Makam para nabi. Jadi kalau ada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang punya makam redha, tuan-tuan, itulah umat yang dipanggil as-siddiqin. Umat as-siddiqin. Allah Ta'ala sebut alladzina an'ama 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin. Martabat manusia yang dekat dengan Allah itu ada beberapa martabat. Yang pertama, para nabi. Tak ada nabi dah. Setelah Nabi SAW tak ada nabi. Yang kedua, para siddiqin. Para siddiqin ni ada peluang lagi untuk kita dapat masuk. Yang kata ulama, sifat dia apa? Redha. Mereka menerima sesuatu yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mereka redha, tuan-tuan dan puan. Tapi macam mana nak dapat? Kalau hati kita tak bersih, Syekh dah sebut dah. Sebab sifat redha tu terletak di dalam hati. Kan? Yang ketiga, asyuhada. Makam yang ada tinggi di sisi Allah, para syuhada, orang mati syahid. Yang keempat, as-salihin, orang soleh. Orang soleh ni siapa? Orang yang menjaga hak Allah, menjaga hak-hak manusia. Jauh ustaz, nak sampai pada martabat siddiqin, syuhada, as-salihin. Salihin pun susah juga, sebab orang yang jaga hak Allah dan jaga hak-hak manusia. Ini betul tak kita jaga hak Allah dengan sebetul-betulnya? Ini betul tak kita jaga hak-hak manusia? Kita dengan isteri kita pun banyak kita tak lepas. Nampak tak? Kita dengan anak kita pun banyak kita tak lepas lagi hak mereka. Nak katakan jauh sangatlah kita ni, tuan-tuan dan puan-puan, martabat kita. Tapi benda tersebut tak datang kecuali apabila datang hatinya yang bersih. Wallahu a'lam. Jadi mudah-mudahan insya-Allah disebut oleh Syekh ni, tuan-tuan dan puan, kita dapat membersihkan hati. Faedah-faedah disebut dalam kitab Panawar bagi hati ni, untuk kita rasa pentingnya hati ni untuk kita bersihkan, untuk kita hiaskan, untuk menjadi orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.